the red corner, at the red corner, ladies and gentlemen, we present you Mr. Reza from Iran. Saudara bapak peninju yang tak pernah kalah lagi daripada Iran. Ya, Tuan dan Puan, lawan kepada Reza at the blue corner dengan rekod lebih 200 kali perlawanan, juara Max Muay Thai tahun 2018-19 dan 2020, juara Marathon Isuzu Thailand, dan ladies and gentlemen, ada lagi juga juara Thai Fight 2021, tonton dan perempuan, from Thailand, Blue Kana, Kuih Klai, Mulai. Biru ke tengah gelanggang, Paris dengan segala hormatnya mempersilakan Encik Ridwan dan Encik Nori dari BIC Training Event naik ke pentas. Apa? Apa? Dia menari apa tadi? Yuk, yuk, yuk. Silakan Cik Norin dan juga Cik Ridwan untuk mengalungkan bunga kepada kedua peserta mewakili PIC Training and Event, salah sebuah syarikat yang menaja KL International Fight 2022. Okey, yang mana abang-abang nak masuk ke depan sikit, kita boleh bagi masuk. Abang-abang semua boleh masuk dalam, dalam, masuk dalam. Dapat dalam bang. Apa-apa kat luar sana masuk dalam bang. Masuk dalam. Bagi tengok dekat-dekat. Ini fight of the year. Yang jauh kita berkirim salam, yang dekat kita rapatkan, yang rapat kita ribakan. Ya. Mereka akan bermain 3 pusingan, 3 minit 1 pusingan, 2 minit rehat. Ready for White Crew. White Crew. Okey, dah masuk rapat, kena sorak sikit bang. Bang, meja ni 8,000 harga dia bang. Depan sana pun boleh, meja-meja bulat sana. Masuk boleh bang. Tuan
tuan-tuan dan puan-puan. Peninju Thailand ni, kalau ada duit pun belum tentu boleh bawa datang tuan-tuan dan puan-puan. Kalau tak ada kabel. Betul tak Tuan Awi? Kita akan bermain 5 pusingan. 3 minit 1 pusingan. Nak moy hayok. 2 minit rehat. Boleh kita ucapkan terima kasih kepada PDRM kerana membenarkan kita menghabiskan 5 pusingan ini. Thank you Polis Diraja Malaysia. Nak terima kasih Polis Diraja Malaysia terbaik. Nak moy toy hayok ana. And then terima kasih kita ucapkan kepada anda semua yang sudah hadir pada kedua-dua malam. Tepuk sikit. Merah, biru, ke tengah gelanggang. 5 pusingan, 3 minit, 1 pusingan, 2 minit rehat. Perlawanan terakhir, the best dibawakan oleh KL International Fight. Bang, rapat sikit bang, rapat, rapat bang. Kau tak nampak, rapat, rapat. Kita benar kah, rapat, rapat, rapat. John, kalau dekat Thailand ni berapa ratus nak beli tiket ni? Kalau tuan-tuan nak perempuan duduk dekat ni, tiket paling-paling kurang 4,000, 5,000 baht. 4,000, 5,000 baht. Dekat sini bayar RM50 pun mengungut. RM10. John, John, kita jangan cakap apa-apa John. Bagi dia orang tengok. Baik. Bagi dia orang tengok. Boleh sikit, tepuk sikit, tepuk sikit, tepuk sikit, tepuk sikit.
mod York Tina. Nampaknya Reza masih lagi menyusun retak penagalan Koklai. Bertubi-tubi serangan daripada kaki kiri. Tuan-tuan, ingin lagi info tentang Koklai. Juara Stadium Lumpini antara stadium terhebat di Thailand. Dan kita bersyukur kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala jauh malam ni tak hujan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Second half. Round 2. Fight. Pusingan kedua. York Tee Song. Hopefully. Fight, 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 don't dance, oh, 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 sambung, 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 oh, sambung lagi satu, mata dah kelip-kelip, mata dah kelip-kelip dah, oh, dah macam ikan salam ya, mata dah kelip-kelip. Combo, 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 oh. Oh, good.
amat pusingan. Tuan-tuan dan puan-puan, Reza ni bukan dia kalah-kalah tuan-tuan dan puan-puan, tapi kalau dah kena sepak tangan bengkak macam tu, hei, panjang cerita. Macam ni nak angkat duit RM1 pun tak boleh. Terima kasih kepada rakan-rakan penonton kita. Terima kasih kepada Poli Diraja Malaysia. Mohon keizinan untuk meneruskan fight ini kerana ianya tengah panas. Terima kasih kepada PIC. Terima kasih kepada Raja. Hello Fight Lab. Kementerian Belia dan Sukan, Majlis Sukan Negara, juga Persatuan Bautan Malaysia. Ya, yeah, tuan-tuan dan puan-puan. Tangan bengkak dah tuan-tuan. Bukan senang tuan-tuan dan puan. Itu dia level. Level antara best fighter daripada negara Iran dan juga best fighter daripada Thailand. John, KL International Fighter, bukan bawa fighter-fighter ayam. Ini fighter yang sebenar kita bawa di KL International Fighter. Faris mana? Abang Faris kita. Dia cakap tak tutup mulut tadi. Okey, Leon, saya nak tanya peserta dari Indonesia. Bagaimana perlawanan KL International Fighter? Seru banget. Ada banyak petarung yang terbaik di sini. Ya, terbaik ya. Tapi kamu datang lain kali bawa lebih baik dari ada. Tuan-tuan, tepuk sikit. Mungkin dia orang tak faham dah bahasa, tapi tangan bengkak tu tuan-tuan. John, because of time, police said, 2.5 minutes. 2.5 minutes for one round. Supaya kita nak jaga keselamatan. Reza. Okay. Cakap. Round 3. Yok ti sam, round 3. Yeah. Okay. Bye. Sikut Pak Digdai mata. Wake up. Wake up, Iran! Wake up, Reza! Wake up, Reza! Medic! K.O. Tepat, tuan-tuan dan puan-puan! Tepat! Wow! Apapun tepukan untuk Reza! Tangan bengkak dari bengkoi. Aduh! Kau mana yang dapat sup dari tadi? Biru, ke tengah gelanggang. Merah, biru. Dengan kemenangan KO, pemenangnya, Blue Corner! Yeah, the post game!
Kita merakamkan terima kasih kepada peserta-peserta dari Indonesia, Kamboja, Thailand. Dan juga terima kasih kepada tuan-tuan perempuan di atas kesudian. Sokongan yang setia diberikan daripada hari pertama hinggalah hari yang kedua. Terima kasih kepada Kev Harris. Terima kasih kepada PIC. Terima kasih kepada Polis Diraja Malaysia. Terima kasih Pak Ayub. Terima kasih kepada John. Terima kasih pengadil-pengadil dari Persatuan Hotel Malaysia. Terima kasih pegawai-pegawai perubatan. Terima kasih penonton-penonton dari seluruh klub di Malaysia. Terima kasih kepada rakan-rakan dari Majlis Sukan Wilayah Persekutuan. Terima kasih kepada PIC.